Itu soal kebudayaan. Dan kebudayaan ini pula berlaku di waktu bulan Ramadan. Ya. Ya. Memperlihatkan satu kegigihan orang Melayu sambil mengusahakan ataupun menjalankan hukum agama dengan menahan diri, dia dapat produce satu kreativiti atau melahirkan kreativiti yang begitu indah bagi semua orang untuk menikmatinya. Itu pandangan saya lah. Macam saya pun Datuk Seri, pertama kali berniaga waktu bulan puasa lah dulu. Jual kad raya. Dah lah bawa dalam 50-60 jual kat sekolah. Habis. Happynya dapat duit lebih sikit untuk raya kan. Baru-baru ni Datuk Seri, saya tengok banyak juga di social media. Malaysia ni dah macam jadi destinasi untuk orang Islam dari UK umpamanya. Datang untuk bercuti, untuk menikmati bulan Ramadan di Malaysia. Menjalani ibadah puasa tu di Malaysia. Jadi sebenarnya, sebab tu nak relatekan dengan Datuk Seri cakap tadi, betapa kita perlu pelihara aspek kebudayaan tu. Benda ni walaupun sekarang ni pun dah tak berapa autentik macam dulu, itu pun dilihat oleh masyarakat luar satu benda yang hebat lah di Malaysia ni kan, jadi macam festival besar kan. Bila bulan puasa ni satu Malaysia akan terasa bulan puasa tu kan. Jadi macam Datuk Seri kata betul lah, kita kena maintain lah dia punya authenticity tu kan. Selain tu Datuk Seri, bila Datuk Seri tadi kata, bila bulan puasa ni adalah satu bulan yang menunjukkan kreativiti orang-orang Melayu. Masa itulah macam-macam dia boleh nak jual semua kan. Maksudnya budaya meniaga tu ada lah dalam diri mereka ni. Tapi di mana silapnya sampai mereka tak boleh nak jadi konsisten dan membesarkan lagi dia punya perniagaan tu. Kita tidak sambut, bagi saya lah. Patutnya saya sebut tadi. Bila orang Melayu telah melahirkan keunikan ini dalam kreativitinya itu, harus ada satu orang kata apa, satu kesedaran dan mungkin juga kepedulian bahawa kreativiti ini harus ditingkatkan menjadi satu perusahaan yang boleh berterusan. Ya. Kan? Pada waktu lain kita tak akan nampak. Misalnya orang buat apa ni, katalah saya sebut tadi macam kuih lopeh. Ada orang buat tadi. Ada, tapi tidak masa tu saja, dan sekarang ni kualiti kalau banding dengan dulu separuh pun tak ada. Menurun. Betul, menurun. Jadi lama-lama orang akan tidak berminat lagi nak makan benda tu. Dan orang yang nak menjual tu pun tak akan minat. Dia jualan ni, penjualan tu dijadikan hanya jual untuk cari makan. Untuk menampung hidup di waktu bulan, mencari rezeki di dalam bulan puasa. Tapi dia lebih pada tu. Dia bukan sekadar nak cari income yang lebih ataupun jualan yang lebih ataupun nak cari nafkah yang lebih. Tak. Dia sebenarnya harus diangkat menjadi satu peningkatan kebudayaan, ya, progression of the culture. Dan kemudian akan ada menarik minat-minat untuk ke jurus itu. Betul. Kan? Malah saya baru ni jumpa dengan satu budak yang di Pulau Pinang juga. Dia budak IT, lulusan IT. Dia ambil alih perusahaan mak dia, membuat serabai. Kuih serabai. Ya, serabai. Tahu serabai ada orang kata kuih mayat. Serabai Saya mula-mula dengar lu tergelak juga kan. Kita jumpa kawan Penang kuih serabai. Serabai. Serabai ni memang asli orang Melayu punya yang buat, agak sedap. Kan? Saya tanya ke dia, mak dia kebetulan mak dia tak apa sihat, dia ambil alih. Dia a graduate from a graduate in IT. Dan lepasan daripada higher education. Universiti lah. Jadi dia ambil itu, dan saya dapat berbincang dengan, kita ada klinik pembangunan perniagaan melalui Institut Kesedaran Rakyat. Kita ada klinik. Makanya saya menceritakan bagaimana
harus dia bina ini sebagai satu perniagaan yang boleh memperolehi sustainability atau kelestarian yang menjadikan satu budaya niaga. Dan wujudkan budaya niaga maksudnya melihat itu bukan hanya sekadar menampung kehidupan, bukan nak lepas hidup je. Lepas hidup tak, dia jadi benda satu yang lain. Saya tunjuk satu lagi benda. Pada itu ni zaman saya di Dewan Perniagaan Melayu Malaysia. Ada satu orang Negeri Sembilan, dia buat songkok. Dia buat ni bukan songkok, dia buat ni tanjak. Tanjak, okey. Ya, dia bubuh tu nampak tak berapa elok lah. Tapi skill dia ada. Dia duk jual, memang dia duk jual pun dah. Dia duk supply dah dekat ada keramaian majlis-majlis, dia supply sebagai hadiah. Kita ambil dia. Sebab tu saya bekerjasama dengan MAS. Masa tu sebab tu Tan Sri Tajuddin dari situ, Ramli. Kita bagi dia, kita bawa benda tu, bagaimana kita commercialize benda tu supaya dia elok, benda satu elok yang mas boleh beli untuk passenger kelas pertama. Oh, dia bagi passenger kelas pertama. Sebagai passenger kelas pertama. Maksudnya kita kecilkan dia, kita baikkan dia, kita jadikan dia sehingga orang nampak elok dan dia dapat pasaran yang lebih besar. Dan dia continue lah. Mesti ada kepedulian ke arah itu. Kalau kita tengok pasar Ramadan ni 1000 macam juadah, apa dia yang boleh kita pedulikan supaya dia jadi benda yang boleh tumbuh daripada situ menjadi sesuatu yang boleh diusahakan bagi bukan hanya menampung hidup, tetapi menjadi sesuatu perniagaan atau produk perniagaan yang boleh menjadi berkualiti antarabangsa. Ya, maksudnya boleh dipasarkan di peringkat ASEAN. Misalnya, ya, lain-lain juga. Benda ni bukan benda baru. Thailand bisa buat. Thailand bisa buat. Indonesia pun bisa buat. Kan? Tapi kita tidak ada benda-benda ni kita lepas begitu aja. Panjang. Nasi ayam dekat 100 orang menega. Bagus, okey, tak apalah, bagus. Kita daripada segi satu produk yang mengagumkan, produk makanan yang mengagumkan orang luar bila bulan Ramadan ini, kita harus juga ambil kesempatan itu mencungkil pengusaha-pengusaha dalam bidang-bidang ini. Kan? Bila saya sebut kepada adik tadi yang saya kata tadi, yang buat gaya Surabaya ni, dia baru teringat nama dia Hafizi, sama dengan rakan-rakan kita yang ada dalam Tiger Show ni. Tiger Show ni. Dia sebut, dia baru terbuka. Dia kata, ya, saya ingin. Dia memang minat. Baru timbul minat dia tu nak kata, okey. Kalau tidak, dia ingat nak tampung hidup je. Pasal dia ambil alih pada mak dia. Dan dia ada, saya kata, no. Guna IT itu untuk mengembangkan you punya. Kalau inilah menjadi minat you, you punya passion, you ada hubungan emosi di antara produk Surabaya ni dengan you sebab ibu sakit you ambil alih, ini adalah satu petunjuk bagi you usahakan dia menjadi satu benda yang lebih baik. Macam Indonesia ada produk Kartika ke apa yang dia boleh properkan benda tu. Maksudnya makanan-makanan Indonesia ni dia properkan packaging cantik-cantik. Pelancong datang beli. Bawa balik. Dalam keadaan dunia sekarang there is digital marketing lagi mudah. Sepatutnya lagi senang kan? Lagi senang. Yalah, bukan semua lah makanan-makanan Melayu ni yang kita boleh ekspor sebab tak boleh nak frozen, tapi banyak juga yang boleh frozen. Saya bukan hanya segitu. Saya yakin bila kita cungkil dan dia mempunyai passion tentang menghasilkan sesuatu yang mendapat impak dengan masyarakat, dia juga akan terbuka minda. Inilah sebab saya kata tadi, peluang untuk membudayakan ekonomi di dalam seseorang itu. Kalau tidak, dia akan lihat perniagaan tepi jalan. Kan? Apa dah ada, apa boleh, memang nak cari makan lah. Anak Pak Jokowi
goreng pisang dia boleh dijadikan satu produk nasional. Ya. Ya. Takkan pasal dia nak cari makan tepi jalan. Betul. Tetapi dia mempunyai budaya ekonomi itu kuat dalam kepala dia. Makanya dia jadikan ini produk sebagai produk yang boleh dijual di seluruh negara. Dengan satu persembahan penyampaian yang paling baik supaya berminat orang nak beli. Bukan hanya bulan puasa. Ya, bulan-bulan lain pun kan. Bulan-bulan lain akan continue lah. Banyak kuih-kuih Melayu ni yang susah kita jumpa kalau bukan bulan puasa. Kalau bulan puasa tak akan jumpa. Tak akan jumpa. Padahal benda tu kita mengidam juga kan. Ya. Walhal benda tu memang macam kita mengidam sebenarnya. Kadang-kadang nak cari tak jumpa kan. Bulan puasa tu pun bukan semua tempat. Ada setengah-setengah tempat. Kenapa tidak kita sedar benda ni. Saya kata from sedar, kenapa tidak kita pedulikan. Ada contoh macam sekarang dah start lah. Ada satu kedai section 13 yang nama Kuih. Dia ada start. Kita boleh carilah kedai-kedai. Dulu nak cari susah. Jadi, banyak lagi tu. Macam kopi-kopi Malaysia kan. Kita sedikit, kita harus adakan kebijakan. Atau dasar. Ataupun dasar polisi lah. Polisi. Saya tidak tahu. Yang saya tahu, kalau majlis perbandaran hanya buat keluar lesen, kutip duit lesen. Lebih pada tu, apa dia buat? Tak adalah macam galak kan. Okey, dia bergalak supaya lalu lintas itu semua. Tapi produk tu tak ada. Patutnya PBT ni yang tahu. PBT yang tahu. Di kawasan tu apa specialize dia kan. Ya. Contoh macam Kajang sate. Ya, kan. Tak ada pun, yang maksud saya tidak ada. Saya tak pasti kalau ada bajet untuk local product development oleh PBT. Ada? Saya tak pernah dengar. Kalau ada pun maksudnya kita tak nampak lah. Tak nampak lah. Saya tak nampak. Dan orang yang nak mempromosikan ini, yang nak memilih, kena ada satu perempuan bijak pandai yang kreatif. Bagaimana kita usahakan ini supaya dia bukan sekadar hari bulan puasa, tetapi dia lepas pada bulan puasa ada. Dan kemudian apakah selection of produk-produk yang kita pilih untuk dijadikan produk nasional yang dapat kita promote ke luar negara. Atau promote dalam digital marketing. Apakah kita kena ada koordinasi dengan penghantaran, dengan banking. Dengan logistik, dengan teknologi. Apa dia kita buat. Jadi saya tidak lihatlah benda tu. Walhal itu kita patut bagi saya penuh, saya ada kita harus percaya dan kita harus terima satu iktibar bulan puasa baik orang Melayu. Bulan puasa ini mencungkil kreativiti dan kelebihan orang Melayu dalam produk-produk pemakanan. Itu sudah, penampilan itu sudah ada. Tapi kita tak dapat sambut benda tu menjadikan satu ekonomi, unsur ataupun fakta ekonomi untuk orang Melayu. Ya, untuk meningkat orang Melayu. Dan secara langsung kita akan ada kebanggaan nasional, kebanggaan negara yang belum ada lagi. Ya. Maka harus ada ke arah itu. Maksudnya bagaimana selain daripada bulan puasa ni orang Melayu beribadah, pergi sembahyang tarawih dan berpuasa, sebenarnya ini adalah bulan yang kreativiti. Yes. Betul. Bila kita dapat tengok, bila Datuk Seri cakap tu nampak. Okay, kita pergi ke lighter side sikit tu. Sejak bila Datuk Seri mula perasan orang Melayu ni start main mercun, meriam bila bulan-bulan puasa ni? Yang you boleh ingat lah. Meriam memang ada daripada dulu. Meriam memang lama. Memang lama. Di setiap kampung nanti ada lah budak-budak main meriam. Meriam buluh baik, meriam besi baik, tanah baik, nanti ada. Tetapi bukan dengan sebab bahayanya benda tu, maka tidak diperluaskan, tidak digalakkan. Pakai karbide pakai karbide dan segala macam. Memang ada. Dan lama lah. Malam 27, 28 tu tiada bunyi lagi debung debang. Cukup.
Maksudnya tahun 50-an, 60-an dah ada. Dah. Daripada dulu saya kecil-kecil pun ada. Tapi dan kemudian ada juga ni apa kita panggil sprinkler yang bunga api ya. Itu ada. Itu setakat tu aja. Mercun bukan budaya kita. Maksudnya import pakai kita integrasi lah dengan masyarakat Cina kot. Okay. Sekarang ni sudah jadi, saya tidak ada masalah. Tak ada masalah. Kita boleh terima yang mana boleh tidak menjadi memudaratkan sesuatu kau, apa salahnya. Kan? Jadi mercun ni dulu kita tidak benar jualan. Kan? Dulu orang yang nak jual itu pun kena sembunyi-sembunyi jual. Kan? Sekarang sudah bebas jual tepi jalan. Ya. Walaupun tak tahulah dibenarkan kata tak. Pasal tak tahulah. Tengok lari juga bila datang pasar ni. Jadi maksudnya sudah ada di tepi jalan secara terang-terangan. Dulu memang sembunyi-sembunyi tu. Memang dulu sembunyi-sembunyi lah. Ini terang-terang lah. Dan yalah memang ada benda tu. Tapi kebelakangan ini baru bermula. Awal-awal dulu tidaklah ada. Tapi bagi saya itu kalau kita saling menghormatilah budaya-budaya yang ada di dalam negara ini. Asalkan jangan mudaratkan mana-mana pihak, jalan yalah. Yalah. Kalau budaya membagi duit raya ni Datuk Seri, 50-an ada ke? Ada di kampung-kampung ada. Budak-budak selalunya sampai hari raya ni juga atau satu hari sebelum raya dia orang pergi hantar kuih-kuih. Budak-budak lah yang tolong pergi hantar. Dengan harapan kan, dengan harapan nak dapat lah 5 sen ke 10 sen ke 20 sen. Paling tinggi pun 20 sen. RM1 jarang lah orang nak bagi. Kan? Tapi dia bagi cara direct. Maksudnya bukan satu. Kalau saya boleh tafsirkan, orang tua-tua dulu bagi kepada budak-budak itu hanya bagi menyeronokkan. Bagi budak-budak tu menimbulkan yang keseronokan. Satu pengalaman dia orang dapat duit daripada so-and-so. Di dalam sesuatu kebudayaan, orang kata apa, suasana dan dalam lingkungan kebudayaan kita. Setakat tu. Dia bukan nak bagi, dia bukan tidak ada soal penonjolan, tak ada. Soal excess tak ada. It's not excessive. Tidak ada excessive intent. Yang aku nak bagi yang ni lebih, yang ni aku tak ada. Jadi kalau orang bagi tu hanya untuk anak-anak dapat lebih sikit pada hari tu kan. Menyeronokkan keadaan budak-budak tu beraya. Karena hari itulah dia dapat duit pada ifak ramai dia, mak bapak dia, kaum keluarga dia, orang kampung. Bila dia pergi hantar kuih, orang kampung tu akan bagi dah 10 sen ke 20 sen ke. Kan? Tak semua pula. Ada yang hanya bagi barang balik. Betul. Bagi kuih balik tak ada lah. Tak ada lah. Dan budak-budak tu pun tak minta. Tak minta. Ada, dia happy lah. Ada happy lah kan. Selain tu Datuk Seri, bila bulan Ramadan dan tak lama lagi nak Syawal, antara yang menarik dalam kalangan orang-orang Melayu di seluruh Malaysia ni adalah pakaian-pakaian tradisi. Kerana akan dimulai dipakai pada hari raya lah. Kita ada baju Melayu style Johor, style cekak musang. Dan kalau untuk perempuan pula ada baju kurung Kedah, baju kebaya. Tapi semenjak ni banyak pakaian pada luar mula masuk. Macam jubah apa semua. Dulu macam mana tu? Sekitar dulu kalau orang Melayu dia lebih mirip kepada pakaian-pakaian yang memperlihatkan kebudayaan Melayu. Hari Raya ni adalah satu hari yang dia akan pakai pakaian yang cantik. Berhiaskan diri mereka dengan pakaian-pakaian yang cantik. Kalau lelaki sudah tentulah baju Melayu. Pakaian baju Melayu. Dan ada macam cekak mekang, baju Johor dan teluk belanga. Ada teluk belanga ya. Kalau perempuan memanglah mereka tu semua perempuan pada waktu tu akan sudah tentu tidak ada. Saya pada waktu muda-muda dulu pun tak ada
saya tak pernah nampak lah. Yang pakai jubah ni almost none. Almost none Almost none. Kalau saya tak, bagi saya, pengalaman saya tak pernah nampak. Dia kalau di Tanjung, di Pulau Pinang, dia sebelah sini pun baik, sebelah sana pun baik, saya tak pernah nampak. Yang kita ada pakaian-pakaian ditunjukkan adalah, itulah gadis-gadis Melayu pada waktu tu menghiasi diri mereka dengan pakaian seperti yang Serami beritahu tadilah. Baju kurung. Iaitu baju kurung, baju kebaya dan lain-lain lagi. Dan selalu ada memberi emphasis kepada kebudayaan itu adalah kelombong. Kain kelombong. Kain kelombong ni kain yang dipakai, sebidang kain yang dipakai untuk menutup kepala dia, ya. Dan kain itu datang macam-macam jenis lah. Macam yang petani perempuan pakai kain batik kat kepala tu kan? Dia lani pun ada dah. Saya tengok lani dah sekarang ni ada orang pakai tu. Dia kain memanjang, satu keping kain yang memanjang yang dia tutup atas kepala. Dia tutup yang dia pakai ke bawah lah. Itu kita panggil kain kelumbung. Kain kelumbung. Kalau di Tanjung kita panggil kain kelumbung. Saya rasa di negeri-negeri lain pun panggil kain kelumbung ya. Kain kelumbung ni mak-mak kita, kakak-kakak kita, adik-adik kita semua pakai. Dan kemudian dia tutup macam selendang atau macam selendang lah. Dan cerita Melayu lama. Dan cerita lama itulah yang dia pakai. Dengan baju kebaya dia atau baju kedah dia atau baju kedah ni selalu orang pakai pakaian biasa. Bukan kata hanya untuk keramaian. Bukan untuk special sangatlah. Yang special ni baju, orang kata baju kebaya. Lain-lain lagi yang tapi itulah pakaian, dan itulah pakaian orang Melayu pun daripada dulu. Kalau kita tengok gambar P.Ramlee lama-lama apa, tu yang tunjuk. Ya, itulah pakaian dia. Dia tak pernah tunjuk kata ada benda yang lain daripada tu. Tapi kebelakangan ini masuk budaya ini, pakaian ini masuk daripada luar. Jubah, baju Pakistan. Dan lain lagi lah kan. Sama ada lah. di Tudung Labuh ke apa-apa. Saya tidak ada masalah. Tetapi janganlah sampai kita buangkan budaya. Kita harus, kalau kita nak juga, kita padankan. Padankan. Supaya budaya kita tidak terhakis. Dan orang Melayu dikenali dengan budaya-budaya dia. Semua kaum ada dia punya yang akan dia punya busana dia mencerminkan dia punya bangsa dia. Budaya bangsa dia. Kita juga harusnya begitu. Kerana kita harus menghormati budaya kita. Dan kalau kita hormati budaya kita, maka orang lain akan hormati kita. Budaya kita. Kalau kita tidak menghormati budaya kita, orang lain juga tidak akan menghormati budaya kita. Maka bagi saya itu perasaan-perasaan indah lah pada waktu tu, penglihatan masa musim raya misalnya. Ramai berkesusahan papisan semua kan. Jadi tapi sekarang ni dah tak nampak. Tak nampak. Betul. Kan. Jadi macam lain saya tengok. To me it's like someone erase my memory. Tapi tu bagi lelaki pula lately 2-3 tahun kebelakangan ni, saya tengok ada satu trend pula. Banyak orang muda Melayu start pakai tanjak. Tak tahu you ada perasaan ke tak? Lately 2-3 tahun kebelakangan. Betul. Dia dah start dah. Kemungkinan dah ada kesedaran lah tentang budaya. Ada yang kaitkan dengan filem Mat Kilau yang menutup 2-3 tahun lepas. Pada saya itu satu benda yang positif lah. Yes, definitely. Definitely ada satu kesedaran baru bahawa pakaian-pakaian budaya Melayu dijadikan pakaian biasa. Dan kalau orang dulu, lelaki pun pakai cindai. Perempuan pun pakai cindai. Kan? Jadi lah ni ada tanjak. Biasalah songkok. Baru ni saya pergi sembahyang tarawih di satu tempat. I'm very pleased to see tempat tu ramai penuh.
dan semua bersongkok Melayu. Oh, pakai songkok. Jadi ini nostalgia bagi saya. Yalah. Pada dulu-dulu kala Dulu ramai semua pakai songkok kan. semua Kopiah pakai. ni pun tak ada. Tak ada lagi. Jadi saya tidak, yalah mungkin kopiah tu dipakai di rumah ke apa tak tahulah, tetapi di tengah-tengah khalayak ramai. Biasa pergi masjid ni benda besar lah. Kan macam besar. Kan. Pakai Jadi songkok. kalau bersongkok itu macamnya memperlihatkan dia tu dari kelompok-kelompok yang tertentu, etnis yang tertentu. Dan itu kebudayaan kita lah sebenarnya kan. Bertanjak ataupun bersongkok. Ya. Sebab sebenarnya tak salah kita nak banggakan dengan busana atau pakaian kebangsaan kita. Sebab saya biasa tengok dekat UK umpamanya. Mak Saleh basuh kereta pakai suit. Ya. So, pakai suit ni. Basuh kereta. Di Pakistan pula saya pernah tengok orang potong rumput pakai syalwar kamis. Ya, pakaian nasional dia. Jadi benda ni bukanlah bermakna menjaga budaya, kita nak menidakkan budaya orang lain, tidak. Kita cuma nak jaga dan pelihara budaya kita. Di mana tempat-tempat yang tertentu, di mana tempat-tempat yang meraihkan kebudayaan kita, harus kita menonjolkan apa yang terkait dengan kebudayaan orang Melayu. Sudah tentu kita pakai seluar, kita pakai baju mencaya, pakai baju seluar mencayu, itu memanglah orang Melayu tak pakai seluar. Pakai kain-kain atau pakai macam biasa orang Melayu yang dulu. Kalau maksudnya seluar-seluar yang dia pakai itu bukan atau suit yang dia pakai itu bukan kita punya. Tak ada masalah. Sama juga kalau nak pakai jubah Arab ke macam mana, tak ada masalah. Tinggal lagi semua ini harus kita terima tanpa mengenepikan kita punya asal usul kita, kebudayaan kita, dan harus ditonjolkan di waktu-waktu ada keramaian supaya ini tak luput, tak terlepas pada pandang, tak orang lupa. Kalau tidak, budak anak-anak Melayu macam mana dia nak faham? Oh, ini Melayu punya. Ini pakaian Melayu ni macam mana? Satu hari nanti kalau semua pakai suit, katalah, setiap hari, setiap waktu, dia tak akan tahu apa dia pakaian orang Melayu tu, busana Melayu tu apa dia. Dia kena pergi museum lah tengok. Macam orang Melayu pun banyak confuse. Macam jubah ni kalau di negara-negara Arab, dia pakai juga untuk tengok bola. Tu pakaian dia kan. Tengok bola pakaian. Jadi bukanlah pakaian nak ke masjid je. Ya, betul. Okey, kita soalan terakhir tu Sri. Perbandingan bulan puasa dan Syawal dulu dan sekarang. Apa yang dari segi amalan masyarakat Melayu dalam bulan Ramadan, Syawal yang dahulunya Datuk Seri perasan ada, hari ini tengok dah tak ada? Kalau dulu amalan di bulan puasa ini macam kita sebut tadilah ya, saya rasa tak ada yang tertinggal melainkan macam saya sebut tu kekitaan kekampungan dah tak ada. Lebih kuat daripada yang ada sekarang sebab kita pun dah tak banyak kampung di dalam badak. Masing-masing kan. Jadi hampir tiada. Melainkan pergi sembahyang tarawih. Macam bertukar juadah dah tak ada dah kan. Tak ada. Kalau di bandar lah. Kalau ada yang lain-lain sampingan daripada itu, kita hanya bukan hilang amalan itu, kita juga hilang kebudayaan kekampungan itu. Akan hilang. Kita akan masih longgar. Kalau dulu kuat. Ya, bulan puasa ni memperkuatkan lagi. Lagi kuat, lagi rapat. Lagi rapat. Kalau dulu di kampung ada ketuk beduk. Ya, untuk nak sahur buka puasa kan. Ni memang tak ada lah. Mereka ada azan saja, kan. Dulu sambil lepas tu ada azan, lepas ketuk beduk dan dia ketuk beduk dulu betul. Lepas tu adalah azan kan. Ni tak ada. Pasal di masjid-masjid kita pun tak ada dah tu benda tu. So mungkin ini progression, tetapi impak kita jangan lihat hanya pada yang nyata itu, maksudnya the action only, but it has social impact. Impak sosial pada waktu itu mengeratkan lagi kemasyarakatan di kalangan orang Melayu. Lain itu lentur.
Ya, itu dalam satu praktis lah, ya. Kedua saya sebut tadi, nak hantar kuih-kuih ni. Tak ada. Tak ada. Adalah sikit-sikit mungkin ada di kampung. Terlalu sikit lah untuk menjadikan critical mass of actions ataupun yang dapat melahirkan impak kebudayaan. Impak kebudayaan ini penting bagi saya sebab impak kebudayaan akan memperlihatkan budaya bangsa. Ya, itu impak kebudayaan yang harus ada di kalangan masyarakat. Yang tu juga luntur sekarang ini. Soal merayakan hari raya ataupun ni dulu kita panggil merayakan hari raya puasa. Ya, hari raya puasa. Saya tak pernah panggil Eid Mubarak. Kalau orang pada waktu tu kita Eid Mubarak, saya tak tahu apa nak jawab. Betul. Betul, sekarang lagi banyak confused. Ya. Bila dia kadang-kadang yang saya angin ya tu. Ketika you boleh cakap bahasa Melayu yang bagi senang orang faham, nak juga pakai perkataan Arab. Konon-konon macam nampak pandai lah. Ya. Jadi boleh, bukan saya melarang. Tak ada masalah. Tak ada masalah. Tetapi kenapa kita harus lunturkan yang kita punya? Betul. Ya. Saya maintain Datuk Seri, bila orang hantar mesej selamat hari raya, saya selamat hari raya puasa. Dia macam-macam lah. Eid Mubarak, Ramadan Al-Karim. Sama ya, Ramadan Al-Karim. Selamat kita puasa. Sambut puasa dulu, tak pernah pun orang kata, hantar 4 hari dulu Ramadan Al-Karim. Kita dulu puasa ya. Puasa ya? Hari raya puasa. Hari raya puasa, hari raya haji. Puasa je lah kan. Satu lagi hari raya haji kan. Bila hari raya puasa. Relevant to us at that time. Kan? Lepas puasa, raya. Meraihkan habisnya puasa. Lah ni, hari raya puasa hampir orang tak sebut lah. Betul. Kalau saya dapat 10 mesej, ni baru ni lah. Baru-baru ni. Seorang pun tak ada kata selamat berpuasa. Ya. Semua kata Ramadan Al-Karim. Ramadan Mubarak. Saya ada kawan Arab yang saya hantar. Ramadan Al-Karim. Yang Ramadan Mubarak adalah kat Arab. Dia faham Arab. Kalau saya bagi hantar dekat dia tu selamat berpuasa, dia nanti keliru lah. Betul. Sama macam saya yang faham selamat berpuasa, tiba-tiba orang... Maksud saya tadi, kita menghormatilah diri dia yang dia hantar, yang dia tu Arab tu hantar. Dia tak tahu bahasa kita, tak apalah. Tak apalah. Kita nak yang kenal bahasa dia, kita bagi dia ibarat, tak apalah. Yang kita nak sama-sama kita ni Eid Mubarak, betul apa? Betul. Bukan tak boleh ya. Bukan tak boleh. Kita kata good morning, apa salah? Tapi kalau saya Datuk Seri, boleh kata good morning, awak tak boleh kata dalam bahasa Arab? Boleh. Tapi saya, ahlan wa sahlan. Boleh. Tapi saya terus terang memang saya menyampah. Doa lah. Siapa yang nak panggil doa? Apa ni? Doa lah kan. Saya memang marah lah. Adik saya semua kena marah lah. Kalau you nak Ramadan Al-Karim kan, saya kena lah kan. Selamat berpuasa lah. Jadi itu yang berbeza. Jadi itu saya kata tadi berbeza. Dan tambahan pula tadi, kalau saya nak tanya betul tak, kerajaan pula tak ada usaha langsung nak pergi protect benda-benda ni. Yalah. Bagi saya lebih baik saya mengharapkan sesama kita daripada saya harap orang lain lah. Yalah. Sebenarnya kan. Sama ada kita nak harapkan kerajaan ke tidak. Soal yang kedua. Sama-sama kita harus menghormati. Itu penting. Itu yang harus kita jadikan inti. Perasaan inti. Core value. Nilai inti. Yang dalam diri kita mestilah nilai inti Melayu. Nilai inti, nilai core value kita, nilai inti kita harus jadikan nilai inti Melayu itu harus menjadikan core. Tidak di mana-mana pun dalam dunia ini. Dia akan ada nilai inti, the core value, dan dia ada sampingan. Sampingan tu apa pun boleh. Apa-apa pun dapat. Arab kah, Cina kah, Mandarin kah. Semua okey ya. Semua boleh, no problem. Kita open. Itu open, ya. Tetapi yang menjadikan kita budaya, kalau kita cicirkan itu, kita hapuskan itu, akibat dia akan ada a loss of identity. Ya.
daripada sesuatu kaum. Ya, Sayang. sesuatu kaum itu. Kaum apa pun lah. Makanya itu juga akan tercemar kepada kaum Melayu di sini. Betul. So saya rasa harus kita be aware, sedar pada perkara ini. Dan bukan hanya sekadar, satu saya rasa bukan sedar, satu kita kena acknowledge. Dan kita kena sedar. Dan lebih pada itu, setiap individu orang Melayu harus ada sifat kepedulian tentang nilai inti kebudayaan Melayu. Betul. Ini harus kita pupuk dan tanam supaya dia menjadi kuat di dalam ini. Dan bulan-bulan puasa ini, saya haraplah dengan podcast kita hari ini, daripada Tiger Show, saya terima kasih lah sebenarnya. Kerana ini, topik hari ini mencungkil ini balik. Saya harap pada orang yang mendengar akan menyebar luas. Kita bukan hanya nak menyentuh sesiapa, tetapi kita ingin supaya orang Melayu ini sedar. Ya. Dan pedulikan apa yang menjadikan dia itu Melayu. Betul. Right? Kalau ini ada sifat kita, kita ada benda ni, maka kita akan muncul sebagai satu bangsa yang menghormati diri dia, dan orang luar pun akan menghormati kita, insyaAllah. Betul, insyaAllah. Itulah sebabnya saya harap sangat-sangat. Dan saya yakin podcast yang dibuat oleh Tiger Show ini dapat dilihat dengan itu. Kita tidak menyentuh siapa-siapa. Ya. Kita hanya memperlihatkan bagaimana kita memperkuatkan diri kita. Dan kita bagaimana kita perkuat kaum kita, kebudayaan kita. Kita sanggup, Melayu ini it is inclusive. Dia terima daripada dulu kala. Daripada dulu lagi is an inclusive punya budaya yang inklusif. Yang dia sanggup terima siapa saja, asalkan dia tidak diketepikan, dia disisirkan, dipinggirkan, ya, atau diusir atau digeser, ya, dan masih mantap dia punya nilai dia. Betul. Ini yang kita sangat-sangat mengharapkan, dan saya juga menjuru kepada siapa juga yang mendengar, pass on. Sebarkan supaya ini menjadi satu sebaran yang dapat memperkuatkan budaya orang Melayu. Dan saya juga kesempatan kalau ada kata-kata yang tidak disenangi, saya minta maaf. Tetapi itulah inti yang saya yakin. Ya. So I cannot deny that. Betul. Ya. Terima kasih lah. Terima kasih banyak-banyak Datuk Seri Abdul Rahman Mahidin kerana sudi bersama-sama dalam The Tiger Show Podcast episod 9 ini. Kita jumpa lagi pada masa akan datang. Assalamualaikum. Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.